Okay, terima kasih. Jadi kalau kita lihat kepada lokaliti Menara Plaza City One, Selangor Mansion dan Lee Mansion telah pun tamat PKPD. Tetapi keputusan yang kita ujian kita ataupun yang telah diambil adalah 2 hari lepas. Jadi laporan tu kita dapat daripada semalam ya, iaitu setakat selepas jam 12 semalam baru kita dapat laporan tersebut. Walaupun PKPD telah ditamatkan, tetapi kita masih memantau kawasan tersebut. Tak semestinya dia hanya PKPD baru kita mantau kawasan tersebut, tetapi kita sentiasa memantau kawasan tersebut. Walaupun tak ada PKPD,